Hi guys, hari ini saya nak terangkan rules dalam badminton berkenaan dengan servis. Ini adalah first basic rule. Pertama, kita tak boleh pijak line. Bila kita nak serve, pastikan kaki kita dua-dua berada di tepi line, baru kita boleh serve. Kaki satu tidak boleh terangkat. Kaki kita mesti berada dua-dua di dalam keadaan begini. Yang ketiga, basic servis ketinggiannya adalah 115 cm. So kita tidak boleh servis melebihi paras pinggang. Yang keempat pula, apabila kita nak memulakan servis, kita tidak boleh memukul bulunya. Saya share satu cara yang mudah untuk memulakan servis. Pertama, kita memegang bulunya seperti begini dan kita letak di permukaan raket dan kita pukul. Kita tak boleh swing, kita berhenti. Kita perlu terus swing bola itu. Satu lagi tips, kalau korang nak serve tu, korang tak boleh delay-delaykan timing nak serve. Kalau umpire nampak, confirm kena panggil. Walaupun delay game ni tak ada dalam BWF rules, tetapi kalau umpire sudah tak tahan, korang akan mendapatkan kad kuning daripada umpire. Inilah beberapa rules dan tips dalam memulakan servis. Harap video ni bermanfaat untuk korang dan see you guys.